Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Syazwan Hafizi. Nombor matrik 15 DET 19F 1167. Hari ini saya akan membentangkan UTP kabel bagi VW1. Baik, sekarang kita tekan training mode bagi aplikasi ini. Kemudian kita tekan tab to start. Lepas tekan tab to start, kita akan potong menggunakan kata. Kemudian kita luruskan wire-wire ni. Luruskan semua wire-wire. Setelah dah lurus semua wire-wire ni, kita susun wire ni mengikut let's sheet seperti berikut. Cara susun mestilah kemas dan teratur supaya dapat detect kita punya UTC kabel ni, UTP kabel, sorry. Kemudian kita ambil clamping, kita susun bagi tempat pada kabel dan maaf silap. Kita guna ni dulu. Kita clampkan dia dulu. Lepas clamp baru kita tengok betul ke tak bacaan. So itu saja. So UTP kabel kita berfungsi dengan baik. Sekian, terima kasih.